Isu sindiket bawa masuk pekerja asing dan bantuan kepada pekebun kecil sawit jadi fokus hari ketiga mesyuarat Dewan Rakyat. Perinciannya kita bersama Atika Maktar di lobi Parlimen. Silakan Atika. Baik Farah, 47 sindiket bawa masuk pekerja asing berjaya ditumpaskan sejak Januari hingga bulan ini. Ia melibatkan 1,285 tangkapan, membabitkan ahli sindiket dan pendatang tanpa izin. Notis penolakan masuk NTL yang dikeluarkan kepada warga asing setakat bulan lepas pula mencecah 25,215. Bukan sekadar mereka dikenalkan NTL di pintu masuk. Bahkan immigration juga sudah pun mengujudkan pasukan khas yang membuat rondaan sebelum daripada pengembara ini pergi ke kaunter immigration. Jika pasukan ini mengesan mereka ini berlama-lama, 5 jam, 6 jam, 7 jam, 8 jam masih tak pergi ke kaunter, bermaksud sedang tunggu isyarat daripada sindiket nak maklum mereka kaunter mana mereka patut pergi. Hasil daripada pasukan rondaan ini, setakat September tahun ini, kita telah berjaya menyekat 6,694 orang pengembara daripada masuk. Kerana alamat tempat dia nak datang ke Malaysia, dia tak ada, wang dia tak cukup, ya, dan segala macam. Manakala Jabatan Imigresen kini dalam proses akhir memuktamadkan perolehan sistem saringan awal pengembara selain menaik taraf CCTV, dilengkapi audio dan visual di kaunter pemeriksaan. Dan ini berhubung program pembiayaan mudah tanam semula pekebun kecil sawit TSPKS 2.0 sejak Januari hingga Isnin lalu, 1,165 pekebun kecil sawit menerima manfaat membabitkan pembiayaan hampir RM53 juta. Ia membabitkan kawasan tanaman seluas 3,378 hektar. Pembiayaan mudah tanam semula pekebun sawit untuk pekebun-pekebun kecil. Penanaman semula ini lebih memfokuskan kepada program tanam semula sawit bagi pokok sawit yang menua yang telah berumur lebih daripada 25 tahun dan tidak lagi produktif. TSPKS 2.0 sasar kawasan tanaman seluas 5,900 hektar bagi tahun 2024. Sehingga Isnin lepas, lebih 2,300 permohonan diterima merangkumi kawasan hampir 7,700 hektar. Dewan turut dimaklumkan 367 pusat kegiatan guru dinaik taraf sebagai pusat kecemerlangan untuk insentif pendidikan digital. Pusat-pusat ini telah pun dinaik tarafkan dan juga dilengkapi dengan peralatan dan perkakasan studio digital seperti yang telah pun dilengkapi dengan peralatan dan perkakasan untuk dijadikan satu studio digital supaya ia boleh digunakan oleh murid dan guru untuk menghasilkan konten ataupun kandungan masing-masing. Dari tahun 2022 sehingga tahun 2024, peruntukan sebanyak RM44.6 juta telah pun digunakan, diperuntukkan untuk tujuan penaiktarafan pusat kegiatan guru untuk menjadi pusat kecemerlangan, iaitu Center of Excellence. KPN turut melengkapkan perkakasan ICT di makmal komputer sekolah secara berfasar. Ini membabitkan pembekalan beberapa peranti antaranya komputer riba, pencetakan pelbagai fungsi dan projektor. Baik, sekian saja laporan dari Bangunan Parlimen. Kita terus bersama Farah Tur untuk laporan berita tengah hari seterusnya. Silakan Farah Tur. Terima kasih Atika Maktar.